Yo, what up guys? Welcome back to another video. Okay, saya dapat rahsia untuk upgrade korang punya Mbappe. Maknanya racik korang punya Mbappe. Korang tengok ni Mbappe saya. Mbappe saya, okay, rating dia still sama 100. Tapi saya racik guna saya punya. Saya tak buat auto allocate. Sebab yang last time saya cakap Mbappe ni saya perlukan racik dekat dia punya finishing kan. Jadi korang tengok dekat sini eh. Saya pakai formation 5-2-1-2. Tak apa, saya tunjuk statistik Mbappe dulu. Nanti saya akan bagi juga Mbappe punya racikan dekat korang. Okay, korang nampak dia punya goal 21, appearance 18. Gacor tak gacor geng Mbappe ni. Semenjak saya dah racik sendiri, dia jadi macam ni dah. Goal dia memang every match dia akan goal geng. Walaupun satu susah sikit nak hat-trick, tapi still ada goal lah setiap match. Okay, korang tengok statistik dia, attack awareness dia 92, mana dribbling semua still sama. Finishing dia daripada 91, saya upgrade naik sikit pergi 93. Saya tak boleh nak upgrade kan lebih sampai 95 ke atas sebab nanti statistik dia yang lain macam dribble tu semua akan kurang. Tapi tak apa, 93 is okay. Kita tengok dia punya speed. Speed dia 94, acceleration dia 99. Kalau sebelum ni speed dia 92, acceleration dia 96 kan. Sekarang acceleration dia 99. Ini korang kalau yang jenis main true mount kan, memang melekat dekat kaki Mbappe ni kan. Percaya cakap saya. Kick power 81, balance 92. Skill saya tak ada tambah kat sini. Okay, saya tunjuk dekat korang dia punya racikan eh. Jadi korang pause video ni ataupun korang screenshot, saya bagi dekat sini. Player progression. Okay, nampak kan semua kan. Okay, dekat bahagian atas tu shooting tu 10, passing saya buat kosong sebab saya fokus Mbappe ni sebagai satu striker sahaja. Okay, yang gambar cone tu korang buat 4. Lepas tu gambar yang zigzag tu korang buat 10. Lepas tu gambar kasut tu korang buat 5. Okay, jadi ini racikan untuk Mbappe. 10-4-10-5. Okay, 10-4-10-5 eh. Jadi korang bolehlah ambil saya punya racikan ni. Jangan risau, yang pentingkan rating. Rating dia takkan turun pun. Macam sebelum ni saya, KDB saya dah, KDB patut 99 kot ke 98. Lepas tu kat saya racik sini jadi 97-96 macam tu lah. Tapi passing dia perfect. Ramai juga yang dah try, dah saya dah testimoni dah. Ramai juga yang try, dia cakap saya punya racikan memang the best lah. Jadi ikut korang lah, ikut korang. Kalau korang nak try macam ni boleh, kalau korang tak nak pun tak apa juga. Ini untuk Mbappe kat Real Madrid. Lepas tu saya nak try main long ball counter. Playing style yang jarang sekali saya main. Selalu saya main, first saya main quick counter, kedua out wide, ketiga position. Kalau dulu out wide first, lepas tu quick counter, lepas tu position. Kalau yang dulu lagi position first, quick counter, lepas tu out wide. Sekarang ni saya letak quick counter dulu, lepas tu out wide, lepas tu baru position. Long ball counter ni saya baru nak, pernah je main tapi tak selalu guna lah. Kita pakai manager Christoph Valbuena. Sekejap korang tengok manager saya ya. Luis Aroman ada dua, Johan Cruyff untuk position game, Ziedler untuk quick counter, Thomas Tuchel untuk out wide. Okay, apa lagi playing style yang saya belum try eh. Sekejap, team play style. Long ball. Okay, long ball je saya tak pernah try lagi. Saya rasa saya nak try lah. Ni long ball counter dengan long ball, apa beza dia. Okay geng, saya pakai formation 5-2-1-2. Kita letak Bebeto dekat situ, biar Bebeto boleh main-main dengan defend opponent sikit. Lepas tu dia boleh through ke Mbappe. Macam biasa, still pakai Bruno Fernandes. Apa lagi, kita terus versus you the match. Let's to the go. Okay, spin Azola. Nice. Spin Azola ni tinggi geng. Kaki dia pula panjang. Okay, pass and move. Mbappe, what a pass from Cruyff. Goal. Itu baru sedap geng. Kalau finishing dia 93 kan dah sedap. 91 agak kurang lah. Jadi korang ikut racik saya ya. Okay, Cruyff. Fernandes, stand by, lofted pass. Woi, memang sedap lah lofted pass Bruno Fernandes. Pancung, double touch, let's go. Dua gol dalam masa 10 minit. Jadi korang ikutlah racikan Mbappe saya. Lepas tu korang boleh komen dekat bawah bila korang dah try. Sedap, Mat. Oh, defend. Mat Goye. Woi, kesian Mat, abang Safi kita. Okay, alright. Dia lari, masuk dalam. Woi, weh, ref. Ui, ref berat sebelah tu. Whistle dia hilang. Oh, Safi. Nope. Koshibo, what a save. Okay, lampat Mbappe. Standby lari lagi depan. Ha, melekat geng. Shoot, hat-trick. Trinity yang pula dah. Tak apa, saya dah menang geng. Kita main next game. Okay, alright, Mbappe. Kan sedap. Stunning. Boom.
yang akun ni dah start muncul dah ni geng. Bahaya ni. Okay, Maguire. Nice lah Maguire. Mbappe, Messi. What a true pass. Nice. Boom! Stunning shot by Mbappe. Meletup by the shooting. Alright, seri. Next game. Wish. Kurang aja. Alright, Mbappe. Boom! Tak jadi double touch. Terus stunning eh. Meletup juga bola tu ha. Weak foot dia. Op. Maguire. Okay, nice. Ada Ishihara. Mbappe. Mantap. Lari depan. Laju sikit. Okay. Bruno. Ha, kan sedap tu. Aduh, dapat tanduk pula. Ha, dapat. Habis. Free goal. Oi, aduh. Tak nak buat double touch tau. Tu skill apa tu? Dia tolak bola ke depan. Kau nampak? Oh, apa dia pun nak tengok bola gol saya ni. Saya dah double touch tu tau. Rudiger dia tidur. Op. Lampat, nice. Mbappe double touch. Stunning. Double touch stunning Mbappe. Tak payah cakap apa geng. Memang perfect geng. Macam terasa pakai rumah. Op. Baik Deli. Okay, next game. Lampat. Mbappe shoot. Eh, tiga kali dah kena tiang hari ni. Okay, Mbappe pusing dulu. Melekat. Aduh. Nice, Norman. Mbappe. What a pass, Bebeto. Pancu dalam. Double touch, curl. Juga kena kaki kusak-kusak. Sedap bye finishing dia ni. Okay. Ah, dia buat. Lari depan. Ha. Lampat. Oh, semawat. Tak dapat. Spinazzola santai lu. Depan. Let's go. Tandu. Eh. Mbappe. Okay, let's go. Bruno Fernandes. Bruno. Tak apalah. Mbappe. Okay, next game. Alright. Lampat. Mbappe. Standby. Let's go. Tak jadi double touch. Ish, tak jadilah double touch dia. Oh. Nice Mbappe. Assist. Oi, pusing-pusing lu. Aduh, sayangnya banyak main lah. Masih tu sekarang dah susah nak jadi ya. Okay, tutup. Banyak main geng kat first half tadi. Terus kena celebration. Mbappe France dia pakai. Okay. Okay, kulit. What a pass. Okay, Fernandes. Mbappe. Uish. Nampak melekat tak bola dekat kaki dia kalau korang true mode. Aduh, Mbappe. Image. Santai lu. Mbappe. Double touch. Boom. Comeback is real. Dia celebration, kita balas balik geng. Okay. Alright, Mbappe. Standby Mbappe. Sup. Pusing. Trick. Nope. Uish. Gila dia tepis bola tu mat. Bruno. Bebeto. Mbappe. Speed. Siapa boleh kejar dia geng? Siapa boleh kejar Mbappe tu? Laju mat. Okay, satu sama. 1-0. Okay, 8-3-4 eh. Saya punya apa tu? Rekod lawan dengan champion. Mbappe always condition dia. Tak pernah merah lagi eh. Sepanjang saya review dia ni. Lawan dengan 4-2-2. Mbappe Vini. Okay, let's go. Okay. Bahaya. Aduh, sana kosong. Ay. Selamat, mat. Kita tengok Mbappe siapa score dulu. Spinazzola. Bebeto. Bebeto, saya tidur pula lah. Okay, dia nak balik mana ni? Nice Bebeto. Mbappe, standby. Goal. Auto goal. Goal tap in by Mbappe. Nampaknya Mbappe saya score dulu, geng. Okay, nice Deli. Saya dah start suka pakai Deli. Van Dijk kita letak tepi dulu. Mbappe. Stunning terus. Boom. Nope. Aduh, boleh bawa depan lagi tu sebenarnya geng. Saja nak try. Please Mbappe kita tanduk. Bruno outside ke. Oi, Deli. Hai.
Norman pun nak gol juga. Okey, tak apa. Kita terima. Ada jugalah gol dia. Alright. Terlepas. Nice. Ai, tak clear ball. Aduh, biasalah saya. Selalu macam tu, geng. Tak clear ball. Okey, Spinazzola. Cruyff. Buat the pass. Mbappe. Double touch. Tak jadi double touch pula. Ah, dapat lagi. Pusing. Goal. Dua gol by Mbappe. Let's go. Okey. Ui, bahaya. Ui, asalah ada passing tu. Lagi sekali. Aduh. Nope. Ui, Coco Shibo kita. Macam Prime Ohan. Op. Terlepas. Kosong. Habis. Habis. Tak apa, kita dah menang dah. 3-2. Bocor lah ujung-ujung. Okay, 3-2. Itu je lah, geng, untuk konten Mbappe saya hari ni. So far, go-go dia semuanya padu. Mantap. Asyik man of the match dia, Mbappe saya. Okay, yang ni tak payah tengok lah, geng. Goal dia. Goal dia macam biasa-biasa je. Yang sebelum ni okay je. Okay, 7.5. Okay, guys. Itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye. Assalamualaikum.